Kita cuba recap sikit lah. Okay, ini tajuk 3 jam 3 jam. Okay, 3 jam. Then mungkin semester ni ada lain sikit format dia. Saya dapati ada perbincangan ataupun telah dikeluarkan dia punya SOP mengatakan bahawa soalan perlu dijawab mengikut session dan soalan akan diberikan juga mengikut session. So kita punya exam nanti ada 2 session yang utama, pagi dan petang. Ya, dan session pagi tu, part 1 tu ada 2 bahagian. Dia akan bagi kepada 2 pula. Satu session untuk Q1, satu session lagi untuk Q2. Jadi you kena jawab ikut soalan. Kita akan beri masa untuk jawab soalan 1. Dan kita break. You hantar, submit dia punya submission untuk soalan 1. Kita break sekejap. Lepas tu you akan dapat soalan nombor 2. Soalan dapat sentak tapi password dapat asing-asing. Bila nak mula session untuk Q2, baru kita bagi password. Itu bahagian pagi. Bahagian petang pula untuk sesi question 3, question 4. Kita bagi dulu question 1 punya password. Kita hantar file nombor 2 untuk question 3 dan 4. Tapi password kita bagi untuk yang question 3 dulu. Bila dah tamat untuk jawab soalan question 3, kita akan bagi break. Lepas tu kita akan buat bagi password untuk question 4. Nanti guideline akan dikeluarkan. Ya? Dan kita semua dikenaki untuk menjawab 4 soalan. Dan 4 soalan ni akan dijawab dalam masa 3 jam lah. Total 3 hours. Ya, 3 hours. Jadi kalau 3 jam bagi 4 berapa 45 minit 45 ya. Maknanya satu sesi tu, satu soalan tu 45 minit. Ya, 45 minit. Jadi soalan yang diberikan juga samalah ya, standard dia 40 minit. Minta cukup lah masa. Soalan satu. Doktor. Ya. Hantar dalam, yang ni format hantar dalam e-learning juga ke tak? Tak ada. Macam mana? Yang kali ni masa final exam, biasa saya lepas macam subjek lain dia pakai e-learning. Tapi yang thermodynamic macam mana? Yang saya gunakan selama ni kalau untuk exam yang lepas, super macam apa yang kita buat untuk test. So maksudnya final nanti kita akan pakai Gmail untuk submit kita punya question and answer. Ya, setakat ni tidak ada arahan mengatakan saya wajib guna e-learning. Okey. Saya lebih selesa gunakan Gmail. Lebih mudah lah doktor. E-learning dia sedang hang lah. Saya rasa lebih mudah sebab saya tak nak hadapi masalah macam test satu yang lepas untuk full time. Kita ada 480 lebih pelajar. Tiba-tiba ada pelajar yang tak dapat soalan masalah pada e-learning. Jadi saya tak tahulah, saya lebih selesa gunakan Gmail. Sebab saya semua setkan saja time dia untuk hantar soalan akan hantar, jadi saya concentrate untuk tengok pada online saja. Kalau ada soalan apa-apa, saya akan settlekan yang itu je lah. Tapi saya kena pastikan yang sebelum test dijawab, saya dah pastikan yang you all semua dapat download soalan exam. Kalau tak dapat download, kena maklumkan saya segera. So soalan pun kita akan dapat daripada email lah doktor Daripada email saya akan berikan insyaAllah. Macam kita test. Okay? Saya rasa semua okey kot email Sekarang tak ada masalah pun kan, buat test pun tak ada masalah kan? Okey boleh doktor, tak ada masalah. InsyaAllah. Okey, soalan satu ni adalah soalan first law of thermodynamics untuk closed system. Ini equivalent dengan soalan test untuk perdana yang saya katakan hari itu. Q1 adalah soalan yang saya berikan untuk you all buat exercise untuk malam ni punya test tu. Saya kata soalan 1 merupakan test 2 untuk full time, itu adalah untuk revision bagi exam nanti. Jadi ini soalan 1 lah, bahagian 1. First law of thermodynamics, second untuk closed system. Kemudian soalan 2 ni ialah untuk first law of thermodynamics untuk open system yang equivalent to soalan nombor 2 yang saya berikan kamu sebagai latihan untuk exam yang lepas. Okey, yang saya dah berikan lepas. Ini untuk nombor 2.
Nombor 3 lah soalan, contoh soalan yang akan kita adakan malam ni lah. Ya, ini adalah second law of thermodynamic punya chapter. Ini equivalent tu soalan 3 yang serupa skopnya untuk malam ni punya test lah. Ya. Dan soalan 4 ni adalah soalan yang berkaitan dengan entropi. Ini soalan 4. Ini berkaitan dengan entropi. Okey? Yang dibagikan semua, dibagikan table, kemudian ada translation. Ya, kalau ada kekeliruan di antara bahasa Malaysia dengan bahasa Inggeris, kita akan rujuk soalan yang bahasa Inggeris. Okay. Jadi ini soalan 18, 19. Kalau saya tengok lagi soalan lepas tu yang paling awal, ini yang paling latest yang saya ada, inilah 19-20 last session punya soalan. Okay, macam biasa, soalan 1 open system, closed system, soalan 2 open system, soalan 3 untuk second law, ini soalan 4 untuk ini untuk entropi. Ya, entropi. Saya nak tengok soalan gas sebenarnya. Kenapa saya tak tengok soalan gas ni? Kita pernah soalan gas tak? Kita tak ada soalan gas. Kita kan semua water. Soalan 4. Steam lagi. So di semester semester ni pun akan water je tu. Itu yang saya nak tengok. Saya nak tengok ni sebab banyak sangat yang water je ni. So kalau keluar steam, mungkin keluar gas pula, asyik water je. Kalau saja saya tunjuk kan, nampak semua asyik dalam dah lama dah tak keluar untuk gas kan. Jadi faham je saya. Rasa macam faham sendirilah kan. Faham sendirilah. Saya cuma tunjuk aja. Kan. Jadi itu sebab saya tunjukkan yang 5 sesi yang terakhir tu. Tengok yang ni gas juga ke? Yang ni pun steam juga ke? Soalan. Ni soalan gas. Kita buat soalan gas. Bila ni soalan gas ni? 16-17. Lama lah. 16-17 ke? 5 tahun ni 5 tahun, 6 tahun. Soalan untuk gas. Okay, jom buat soalan ni. Okay, beginning with TDS sama dengan DU plus PdV equation show that delta S is equal to Cp ln T2 over T1 plus minus R ln P2 over T1. Ini dia. Soalan ni. Okay. Yang pertama ni selalu macam ni lah. Okay. Beginning with TdS is equal to du plus PdV equation show that delta S is equal to, jadi sekarang ni apa kita buat dalam kita semula lah TdS
is equal to du plus p dv. ds is equal to du over t plus p dv. Jadi kita nak dapatkan S2 tolak S1 sama dengan perkamilan ds ya equal to perkamilan du over t plus p dv perkamilan. Okey, ni 1 2 1 2 1 2. Dan apa kita buat? Kita katakan du sama dengan Cv dt untuk ideal gas ya. Sebab ini adalah equation untuk ideal gas. Jadi kita gantikan dengan Cv dt, kemudian P kita gantikan dengan RT over V. Kita masukkan dekat sini, ini adalah perkamilan 1 2 ya. Gantikan dengan Cv dt over T campur dengan perkamilan 1 2, P kita ialah RT. Okey. Oh sorry, yang ni saya lupa nak bagi T. Sini ada bagi T, sini ada bagi T. So ini RT over V dt over T. Sorry. Ni. dv over t. Okay, so kita lihat ya, dekat sini kita punya t boleh cancel, jadi kita kamilkan terhadap apa? Kita kamilkan terhadap t saja. Jadi kita anggap Cv ni constant, kita keluarkan dia, perkamilan 1 2 dt over t, dan kita anggap juga R ni adalah constant, jadi R perkamilan 1 2 dv over v. Ya, bila kita kamilkan terhadap 1 over t, dia kita akan dapat ln lah. Ini adalah ln t 1 2 campurkan dengan R ln v2 ln T 1 2. Kenapa tolak? Du PdV, du plus PdV, ds sama dengan du plus PdV. Soalan salah ni. P2, P1. Jadi ni TDS sama dengan du plus PdV. Oh. Buktikan ni. Kalau buktikan ni, sekejap H sama dengan U plus PV. du sama dengan dH PV. dH du sama dengan dH sama dengan U plus du plus P dV plus V dP. Kalau ikutkan ini yang kita buat ni, ini patutnya menghasilkan persamaan yang saya buat sekarang. Something wrong soalan ni. Ya, kalau saya teruskan yang ini ini saya akan dapati inilah CV ln T2 per T1 campur dengan R ln T2 per T1. Okay, kalau saya gunakan persamaan the first TDS relationship. Tapi yang ini saya dapati dia adalah CP ln. Kalau CP ln sepatutnya dia menggunakan second relationship. Second, unless dia gunakan yang ini.
Okey, tak apa. Ini pembuktian je lah Tapi pembuktian dia untuk yang plus, CV plus. Tapi soalan diberikan CV minus. Dia punya yang R-lon T2 per T1 lah tu bukan... Sorry. Yeah. Ini ialah 1 over V Ini ialah 1 over V ialah ln V lah. Ini ialah ln V. So V2 over V1. Okay? So saya assume itu soalan tu mungkin ada kesilapan lah tu. Dia punya soalan pun yang delta S equal to CP ln T1 over T2 minus R ln P1 over P2 lah, bukan V. Yang ni? Ya. Kalau tengok nanti dia punya solution macam mana? Ya? Kalau P ni betul lah, ni P2 over P1. Betul. Kalau ikut equation ni betul, tapi dia ikut second TDS relationship. Ya? Kalau saya boleh buka nota tu balik. Material entropy. Yang ni Kalau ikutkan soalan tu dia tunjukkan yang DH dia gunakan yang DS TDS sama dengan DU plus PDB. Ni TDS sama dengan DU plus PDB. Ini kita bermula dari sini. Bermula dari sini. Jadi kalau bermula dari situ, mula dari sini, right? Nampak tak bermula dari sini, akhirnya akan dapat ini. Bukan dapat yang ni, tapi ditunjukkan dapat ni. Kalau untuk dapat yang ni, kita kena mula yang ni. Second TDS relationship. Kalau first TDS relationship, kalau yang ini, tunjuk balik. Kalau yang ini adalah first TDS relationship. Jadi persamaannya akan dihasilkan bukan yang ini. Yang persamaannya akan dihasilkan ialah yang ini. This one. CV plus R ln V2 per V1. Itu yang saya tunjukkan di sini. Yang ini. Ini. So saya rasa ada macam ada something wrong dengan soalan tu lah. Tak tahulah sama ada mungkin masa exam tu ada buat pembetulan ataupun sebagainya. Okay? Dia punya ni betul lah ni Okay. So now we go to the next question lah. Saya tengok soalan dulu saya tak tengok saya tengok dia punya statement dulu. Bukan soalan ni dulu Saya tengok statement dulu. Kita cuba lukiskan. Okay. Atmospheric air at pressure of 100 kPa, temperature of 27 degrees C, and a mass flow rate of 0.5 kg per second is compressed to a pressure of 500 kPa in an air compressor. The isentropic efficiency of the compressor is 90%. Heat between the compressor and the surrounding air occurs at rate of 180 kJ per minute, and an average outer surface temperature of compressor equivalent to the final temperature of the compressed air. By assuming the air is an ideal gas, by neglecting the effect of kinetic and potential energy, determine.
Okey. So ini bermakna kalau kita lihat yang ini adalah case untuk ideal gas. Ideal gas. Dan device yang kita gunakan adalah compressor. Kita kira kita punya compressor Sini A1, sini 2, W1, 2. Right? Jadi sekarang ni kita lihat P1 diberikan sebagai 100 kPa. T1 kita convertkan kepada Kelvin jadi 300 Kelvin, 27. And mass flow rate M dot sama dengan 0.5 kg per saat. Is compressed to a pressure of 500. P2 ni ialah 500 kPa. Dan dia beritahu kita punya kompresor ni ada isentropic efficiency. Isentropic efficiency of the compressor is given as 90%. 90%. Heat transfer between the compressor and the surrounding air. Oh, ada heat loss ni Ada heat loss. Q12 is given as 180 kilojoule over minute. So this is per unit time. Sini dot. Ini pun ada dot lah. The average outer surface temperature of the compressor is equivalent to the final temperature of the compressed air. Okay, dia kata the average outer surface temperature of the compressor. Jadi maknanya sekarang ni compressor punya casing ni suhunya sama dengan suhu keluaran. Ya, dia kata suhunya adalah suhu keluaran. Outer surface of the surface temperature of the compressor is equal to the final temperature of the compressed air. Okay? By assuming air is an ideal gas, neglecting the effect of kinetic and potential energy, determine. Jadi soalan yang dia nak di sini, kalau kita lihat soalan yang kita nanti adalah the compressor power. And the rate of entropy generation. Okay, the rate of entropy generation. Ini dua soalan yang kita. Given the CP and the R value. Ini dua. Okay, the compressor power. Jadi untuk mendapatkan compressor power maknanya kita kena cari kita punya W lah nak cek kita punya W. Jadi kalau kita lihat di sini W ni kemungkinan kita boleh gunakan kita punya persamaan untuk SFEE. Kemungkinan kemungkinan. Jadi kalau kita lihat dahulu kita punya SFEE SFEE. Cuba lihat dulu kemungkinan kita boleh guna tak persamaan ini. Jadi H1 okay. Energy transfer in equal to
final energy plus energy transfer out. Okay. Dan kalau kita lihat persamaan ini, kita dapati bahawa untuk mendapatkan apakah kerja 1,2 bersamaan dengan H2 tolak H1 campur dengan Q dot 1,2. Okay. And then kita cuba lihat untuk ideal gas 1,2. Ini adalah W dot. Jadi ini sama dengan M dot Cp T2 tolak dengan T1 campur dengan Q dot 1,2. Dan kalau kita telitikan, M dot kita ada, T2 kita tak ada. Okay, T2 tak ada. T1 ada, Q dot 1,2 kita ada. Jadi untuk mendapatkan apakah W dot 1,2, kita kena selesaikan T2. Ini ialah case irreversible, ya, case irreversible non-adiabatic. Nampak tak kes ketiga? Ini adalah kes ketiga, ya. Irreversible non-adiabatic. Kemudian kalau kita lihat soalan hanya memberikan, yang ini tak ada sebenarnya, CP ni. Yang ada cuma R dengan CV. Cuba lihat balik soalan. Yang ada CP ada. Alright. Okey. Jangan tak ada tu. Yang ada dengan CV. Okay, jadi CP ni ada, ini dah ada. So kita tinggal nilai untuk T2. Okay, T2. Nilai T2 ini hanya ada pada kecekapan isentropik. Jadi sebelum kita selesaikan, elok kita tulis dahulu kita punya persamaan untuk kecekapan isentropik. Dan seperti mana saya katakan sebelum ini, saya suka lukiskan TS diagram untuk memberikan panduan bagi kita macam mana kita mendapatkan kecekapan, formula kecekapan isentropik. Right? Jadi ini ialah compression yang menggunakan isentropik 1, 2S. Yang ini ialah yang actual. Okay, jadi ini yang kita punya titik bagi 2. Jadi kalau saya lihat daripada persamaan untuk kecekapan isentropik bagi kompresor, garis panjang dibagi dengan garis yang pendek. Jadi sini adalah T2S, garis pendek dibagi dengan garis panjang. Ini dah ada 90%, ini dah ada, ini dah ada. Jadi yang kita perlukan ialah T2. Jadi kita kena selesaikan T2S. Ya, kita kena selesaikan T2S. Jadi untuk menentukan T2S, jadi kita akan lihat proses yang berlaku di antara 1 ke 2S. Iaitu ini ialah merupakan proses yang dikatakan sebagai seentropi ataupun PV gandaan K sama dengan constant. Jadi hubung kait yang kita ada ialah antara PV K sama dengan PV K. 1, 1, 2, 2.
Satu lagi kita ada ialah T2 per T1 sama dengan V1 per V2 K tolak 1 ke 1 tolak K. Cuba cek. 1 tolak K ke K tolak 1? K tolak 1 tu. K tolak 1 B1 apa 2? B2. K tolak 1. Cek And then kita ada satu lagi ialah T2 per T1 sama dengan P2 per P1 gandaan K tolak 1 over K. Jadi mana yang kita ada? Yang paling minimum unknown. Kita nak selesaikan untuk S Jadi ini bermakna ini adalah 2S, ini S, ini adalah 2S, ini 2S, ini adalah 2S, ini adalah 2S. Okey? Jadi yang kita adalah P1 T1, P1 T1 dengan P2. Yang saya nampak ini yang paling mudah sekali lah. This one. Alright? Jadi kita akan gunakan yang ini. Sebab apa? Ini kita dah ada, ini dah ada, ini dah ada, ini dah ada, ini dah ada. Yang ke sini kita akan selesaikan untuk T2S. Okey? Bila ini dah selesai T2S, maka kita dapati nilai bagi T2. Yang kita nak. Ini jawapan persoalan yang kita nak. Iaitu T2. T2. Okey? Kemudian soalan kedua yang dia nak adalah merupakan Doktor, nilai K dia doktor berapa? apa dia? Nilai K dia. Nilai K dia bergantung kepada kita punya udara lah. Ni udara kan? Jadi kalau untuk K, kita kena cari juga lah Jadi kalau kita lihat soalan tadi untuk menentukan nilai K, kita tak boleh gunakan jadual sebab jadual tak diberikan dalam soalan. Jadi untuk menentukan nilai K, kita ada nilai R telah diberikan dan nilai CP pun telah diberikan. Okey? Dan daripada persamaan dua ni, kita boleh dapatkan nilai bagi CB. Dengan CB sama dengan CP tolak dengan R. Bila dapat nilai untuk CB, maka kita boleh dapat nilai K. K sama dengan CP over CB. Okey. Itu cara untuk dapatkan nilai K. K kecil CP over CB. Boleh Boleh. Jadi soalan seterusnya adalah tentang dia punya S generation. S gen. Jadi disebabkan di sini kita dapati bahawa ini adalah bukan kita punya kompresor. Jadi S gen ni sepatutnya kita dapat dalam bentuk kilowatt over K lah. Jadi ini dot. Jadi ini sama dengan apa? Sama dengan M dot kalikan dengan S, jadi saya tulis yang umum dululah. Jadi S gen ni sama dengan delta S bagi sistem campur dengan delta S bagi surrounding. Ini dot, ini dot. Okey. Jadi untuk mendapatkan apakah delta S bagi
sistem ini adalah sama dengan M kalikan dengan S2 tolak dengan S1. Dan ini sama dengan M dot, kita ada dua persamaan. Okey, cuba tengok satu persatu Apakah persamaan yang pertama? Persamaan pertama ialah CP ln T2 bagi dengan T1 tolak dengan R ln P2 per P1 yang sama dengan M dot CV ln T2 per T1 campur dengan R ln V2 per V1. Jadi kalau kita telitikan betul-betul, ini kita ada, ini kita ada, ini kita ada, ini kita ada. Yang ini kita tak ada, yang ini kita tak ada. Okey? Jadi seharusnya kalau saya akan gunakan yang ini lah. Untuk memudahkan penyelesaian. CP dah ada, M dah ada. R pun dah ada. Terus dapat. Okay? Terus dapat nilai bagi delta S bagi sistem kalikan dengan M dot. M dot pun telah diberikan. Okay? Kemudian kita akan cuba selesaikan delta S bagi surrounding. Delta S bagi surrounding bersama dengan Q surrounding dibagikan dengan T0. Q surrounding ini ialah Q12 lah. Yang kita buangkan kepada surrounding. Ya, masa-masa proses itu berlaku ada sebanyak yang diberikan dalam soalan ni sebanyak 180. Tapi masalah sekarang ni yang saya tak faham di soalan ni ialah dia kata heat transfer between the compressor and the surrounding air occurs at a rate of 180 kJ per minute and an average outer surface temperature of compressor which is equivalent to the final temperature of the compressed air. Dia kata outer surface temperature of the compressor which is equivalent to the final temperature of the compressed air. Seolah-olah dia mengatakan suhu dekat sini, surface ni ialah T2. Sama dengan T2. T2. Okey. Jadi seolah-olah macam kita dapati haba yang keluar ini adalah haba daripada permukaan ini. Maknanya steam ni, okey, dia kata seolah-olah steam ni akan memindahkan haba tu di sini. Ke permukaan dia. Steam pindahkan haba ke permukaan. Bukan pada surrounding tau, pada permukaan. Jadi ini bermakna Q12 ni ialah steam kepada permukaan. Daripada steam kepada permukaan. Jadi permukaan ni dia katakan average temperature yang tak berubah lah. Jadi dengan kata lain, Q12 di sini akan pergi kepada permukaan yang pada suhu T2. Kepada T2. Yang later on, nilai ini akan pergi pada surrounding lah. Right? Jadi ini dot lah. Ini dot
Jadi kita akan dapat nilai ini berdasarkan per T2 kita. Ya, berdasarkan per T2 kita, maka ini kita dapat dalam kilowatt per Kelvin. Dan akhirnya kita dapat kita punya delta S bagi delta S ni delta S bagi surrounding. Akhirnya kita akan dapat nilai untuk delta S bagi chain. Dalam kilowatt over Kelvin. Cuba kita intai sikit dia punya solution macam mana. Yang ini adalah untuk 16-17 solution 16-17 16-17 answer. Oh, dia buat cara ni. Okey, tak apa. Solution yang untuk bahagian A dia tunjuk dia gunakan cara tu. Okay. Yang panjang kan. Okey, tak apa. Boleh ikutlah ni. Okay, CPOCB cara untuk dapat OK. SGen kita, ya betul. TB ni adalah merupakan suhu S in keluar S out, SGen, MSN Q out dia adalah apa? TB. T boundary, okay. T boundary ni adalah suhu bagi jaket. Iaitu T2 mana T2? Ya, ini T2. Tuh. Ini digunakan T2 part sebenarnya. Okay. Jadi itu solutionnya. Solution ni pun saya rasa saya dah masukkan dalam web page saya. Okay guys. Jadi ini untuk 16-17. Ada tak lagi soalan untuk? Saya akan teruskan kuliah sekejap. Ya, saya akan berhenti jam pukul 5.30. Lepas tu saya berhenti 5.30. Lepas tu kita terus jumpa balik pukul 9 untuk test lah. Jumpa balik pukul 9. Dan 8.30 jumpa balik lah. Boleh? Boleh. Ya? Ya, saya akan teruskan sampai 5.30 insyaAllah. Kita break sampai untuk test lah. Beginning with differential form of the conservation of energy equation for a closed stationary system, prove that Gibbs equation is as follows. Okay, ini ada dalam nota Ini dia provekan the first TDS relationship bermula daripada persamaan first law of thermodynamics. Digunakan del Q tolak dengan del W sama dengan del U. Ya, ini refer kepada you punya nota Saya nak tengok soalan bahagian B ni. Screen. Soalan ni tak ada dalam yang saya upload Ini soalan ni memang tak ada solution. Ini soalan tahun berapa ni? Saya ingat tahun berapa tadi? Saya tunjuk. Ini soalan 12-13-01. Lama lah soalan. Okay, saya akan tunjukkan cara nak selesaikan lah. Okay. An adiabatic piston cylinder assembly initially contains 0.3 meter cube of air.
at 150 kPa and 27 degrees C. Air is now heated at constant pressure for 10 minutes by a 300 watt resistant electrical heater placed inside the cylinder. Determine the mass, right? So let us look at the schematic diagram dulu. So bear in mind, take note, air gas. Gas yang gunakan ialah air. Jadi kita lihat piston cylinder device heated. Dah ada heating process. Alright, jadi ini heating. Kalau heating, air is now heated at constant pressure for constant pressure. P sama dengan constant. Dan dia panas gunakan heater. Ya, kita ada heater dalam. Dia ada heater. Ini maknanya kita ada W elektrik. Jadi daripada piston di bawah, panaskan piston akan this is represent WE. Alright. So kita dapati an adiabatic piston cylinder assembly. So dia adiabatic. Jadi kalau adiabatic ini bermakna tidak ada haba yang keluar. Piston bergerak bermakna ada kerja yang keluar sebab piston bergerak naik ke atas. Dan dia berikan kepada kita, ya, kita punya WE dalam bentuk kuasa. WE ni adalah sama dengan WE kalikan dengan masa, time. Disamakan dengan 300 watt. Heater ini on selama 10 minit. Masa yang kita onkan heater ni adalah selama 10 minit. Diberikan nilai volume B1, diberikan B1 sama dengan 0.3 meter cube. Diberikan P1 sama dengan 150 kPa. Dan diberikan T1 sama dengan 300 Kelvin. Betul-betul Okey, ini saja yang diberikan. Betul? Alright. Dia kata adiabatic. Okey, adiabatic. Ada tak perkataan yang mengatakan dia reversible? Tak ada Tak ada An adiabatic piston cylinder assembly heated, resistant. Okey, tak ada. Dia tak katakan proses ini reversible ataupun tidak. Jadi kita kena anggap ini adalah actual, kemungkinan ia adalah irreversible. So soalan pertama, the mass of air in the cylinder. So mass sama dengan, kita gunakan IGES, M sama dengan PV over MR. Volume yang ada adalah volume 1. So kita kena sini 1. Sorry, apa saya tulis ni? Sini ialah
RT ya, yang di bawah tu adalah RT, bukannya MR. Ini adalah RT1. R tidak diberikan tetapi diberikan RU dengan M. Jadi R sama dengan RU over M bagi air, molar mass. Jadi ini akan selesaikan kita nilai bagi R. P telah diberikan 150, V telah diberikan 0.3, T telah diberikan 300. Jadi R dah selesai, maka kita akan perolehi nilai M. Seharusnya kita dapat dalam kilogram. Okey. Kemudian dia tanya the amount of energy supplied by the electrical heater in kilojoule. Jadi nombor 2 ni yang dia hendak adalah bukan the amount of energy supplied by the electrical heater. Jadi dia nakkan dalam kilojoule. Ini bermakna kita kena lihat persamaan untuk energi yang kita berikan menerusi electrical heater dalam masa 10 minit. Jadi ini bermakna WE. Kita nakkan dalam kilojoule, WE adalah sama dengan, saya sedikit salah ni persamaan ni. Persamaan ni salah kan? Sorry ni salah ni. Saya betulkan ya. Persamaan salah. Saya tulis WE, W dot saja lah ya. Sini saya berikan W dot saja. W dot E sama dengan 300. Saya tulis kat sini ya. WE ni adalah sama dengan W dot E kali dengan time. Ya, watt adalah apa? Watt ialah joule per saat. Kalikan dengan masa misi dalam saat, kita dapat dalam joule. Okey, kita dapat dalam joule. Jadi ini bersamaan dengan 300 kalikan dengan 10 kalikan dengan 60. Jadi ini akan menghasilkan nilai joule. Jadi kita nakkan nilai kilojoule, kita kena bagikan dengan 1000. So kita dapat dalam kilojoule. Okay. Jadi inilah haba energy supplied by the electrical heater. By the electrical heater. Kemudian nombor 3. Nombor 3 yang dia hendak adalah the final temperature. Okay, the final temperature of the air. Jadi kalau kita nak gunakan hubung kait antara reversible dan adiabatic, tak boleh. Kita nak gunakan PV power of K, tak boleh. Sebab yang ini bukan reversible adiabatic, ini adalah irreversible adiabatic. Jadi kita nak tak nak, kita dapatkan dengan T actual. Jadi T actual ni kita boleh dapat daripada apa? Daripada first law saja. Jadi daripada first law of thermodynamics. Alright. Jadi kita tuliskan U1 tambah energy in kita ialah WE sama dengan final energy U2 tambah dengan kita punya kerja 1, 2. Okay. Dan bila kita kembangkan persamaan ini,
Jadi kita nakkan T Jadi saya tulis sini U2 tolak dengan U1 sama dengan U2 tolak U1 sama dengan WE tolak W1. Okay. So sini ada term untuk ini. Oh sorry guys. Okay. Saya gabungkan di sini dulu lah ya. Saya gabungkan W1 dekat sini. Lebih mudah saya nak tulis. Saya tuliskan dalam bentuk ini WE, saya tuliskan dalam bentuk U2. U2 tolak U1. U2 tolak U1 campur dengan W1 2. Betul tak? Check. U2 tolak U1 campur, okey sama. Betul. Okey. So, saya kembangkan dahulu Ini adalah U2 tolak U1. Kita punya sini adalah P V2 tolak V1 sama dengan WE. Ya, saya gabungkan antara U2 campur dengan P2 V2 tolak dengan U1 campur dengan P1 V1 sama dengan WE. Jadi ini ialah H2 tolak H1 sama dengan WE. Okey. Dan kalau yang ini unitnya adalah dalam kilojoule per kilogram. Kalau saya gunakan di sini ialah M kalikan dengan H2 tolak H1 sama dengan WE, yang ini ialah dalam kilojoule. Jadi sesuailah dengan apa yang kita dapat untuk WE tadi dalam kilojoule. Dan ini ialah untuk ideal gas. Ideal gas ini ialah CP T2 tolak T1 sama dengan WE. Okey. Dan akhirnya kita akan dapati nilai T2 adalah sama dengan WE bagikan dengan MCP campur dengan T1. Okay, WE kita dah dapat untuk bahagian 2 tadi. M kita dah ada. CP kita dah ada belum? CP. Ya, CP telah diberikan untuk soalan. CP dah ada. T1 pun dah ada. So, kita akan dapati dalam Kelvin. Jadi, itu untuk nombor 2. Ya, untuk nombor 2. Untuk nombor 3, dia panggil, nombor 3 dia panggil temperature. Dan akhir sekali dia nak entropy change of the air. Entropy change of the air. Jadi sekarang ni nombor 4, dia nak entropy change for the air. Jadi maknanya ini adalah S delta S system. Ini delta S system sama dengan for the air delta S bagi 1 ke 2. Sama ada kita gunakan persamaan M S2 tolak S1 yang sama dengan M CP ln T2 over T1 tolak dengan R ln P2 per P1 or kita gunakan M
CB ln T2 per T1 campur dengan R ln B2 per B1. So kalau kita lihat, yang paling mudah sekali bercek ya. Ini kita dah ada, ini dah ada, ini dah ada, ini dah ada, R dah ada. Cuba tengok P1 dengan P2 dah ada dulu. P1 dengan P2. Oh, P1 dengan P2 menjadi ni. P1 sama P2 kan? Betul? P constant kan? Jadi ln 1 berapa? Ln 1 berapa? 1 sama dengan kosong. Sama. Tekan kereta Ni sama dengan kosong. Jadi apa yang tinggal kita beri tu. Jadi mudah guna yang ni. Yang ni kita kena cari V pula. Ya? Tak payahlah gunakan yang tu. Jangan guna yang ni. Banyak masalah tu. So guna yang ni. Sebab ln 1 sama dengan kosong. Tinggal yang ni je. Okay? So kita dapat jawapan dalam kilojoule per Kelvin. Okay? Ada soalan? Tak ada. Okey, kata ini adalah 12 13 1 12 13 1. Wah. Ini. Ini ada. 12 13 1. Tengok dulu. Steam. Kita tengok bahagian A lah. Well insulated frictionless piston cylinder assembly contains air 30 degree to 50 kPa. During a reversible process, the entropy of air will. Dia pandai tak? Ini kena fikir ya. Well insulated. Dan dia kata reversible. Maknanya well insulated adiabatic. Dan dia kata reversible. So the entropy of air will S2 atau S1. Kalau insulated adalah adiabatic, dia adalah reversible. Jadi apa? Well insulated, reversible. Jadi dia adalah isentropic. Betul tak? Dia adalah isentropic. Bila isentropic maknanya S sama constant, iaitu S2 sama dengan S1. Jadi maknanya jawapannya the entropy of air will never increase. Okay? B, 2. Ya. Ya. Tak dengar. Ada soalan ABC ke? Ada soalan ABC ke? Ya, ada. Exam kita kali ni pun ada yang ABC juga ke, Doktor? Tak, ini nak uji kefahaman kamu je. Dia terpulang pada orang yang membuat soalan lah. Kalau dia nak berikan soalan macam ni, dia berikan soalan macam ni lah. Tapi biasanya ada part A dan part B. Ya. Dia nombor 2, an ideal gas undergoes an isobaric process when the temperature increases. So
So the entropy of the gas will, okay, isobaric process. The temperature increases. So the entropy of the gas. So apa the entropy of the gas? S2 tolak S1 kan? Sama dengan Cp ln T2 bagi T1 tolak R ln T2 per P1. Dia kata isobaric. Kalau isobaric ni jadi apa? Kosong. Betul tak? Jadi dia kata temperature increases. So yang ni jadi apa? T2 besar daripada T1. Kalau ln lebih besar daripada 1, positif ke negatif? Cp constant. Benar? Ini isobaric. Increase. Always dia akan increase. Okay, dia akan increase. Yeah, next. Is it possible for the entropy change of a closed system that is losing heat to be zero during an irreversible process? Is it possible for entropy change of a closed system that is losing heat to be zero during an irreversible process? Boleh tak? Is it possible entropy change of the closed system? Jadi kalau entropy change for a closed system. Jadi maknanya entropy change for a closed system ini sama dengan S2 tolak S1 for a closed system. Dan dia losing heat. Kalau dia losing heat, dan dia dapati losing heat to be zero during irreversible process. So kalau irreversible process, boleh tak sistem dia negatif? Boleh tak ni dapat negatif? Sebab kalau dia losing heat, okay, losing heat, yang ini kita akan pasti dapat negatif. Boleh tak? Sebab dia punya S2 kecil daripada S1. Dia dapat negatif untuk sistem. Ya? Jawapan dia no. Dia tak kata negatif. Cuma dia kata to be zero. Boleh tak dia jadi zero? Betul? Boleh tak dia jadi zero? Dia kalau dia entropy change ni boleh jadi zero untuk kes apa? Yang ini boleh jadi zero kalau apa? Kalau S2 sama dengan S1. Kalau S2 sama dengan S1 maksudnya dia adalah adiabatic dan dia adalah reversible. Betul? Itu yang kita belajar. S1 sama dengan S2, iaitu S sama dengan constant. Dia boleh hanya sama dengan constant kalau dia adalah adiabatic dan reversible. Tapi ini irreversible. Jawapan dia. Boleh tak dia jadi zero? Irreversible. Macam mana? Pening lah.
S2 sama dengan S1. S2 tolak dengan S1 sama dengan 0. Bila ini berlaku, ini dinamakan sebagai reversible plus adiabatic. Tapi sekarang ni dia adalah irreversible. Dia tanya, boleh tak entropy change ni, boleh tak dia jadi zero semasa irreversible process? Yang kita no. Tak boleh, tak boleh. Jawapan dia no. Jawapannya adalah no. Sebab dia irreversible. Kalau irreversible, entropi tak boleh jadi sama. Okay? Jadi saya rasa saya nak sampai sini sajalah, saya nak duduk play on. Saya nak end the lecture lah. Okay. Jadi macam ni malam ni test, kita akan start ni, saya akan bagi you punya soalan tu seperti mana yang saya bagi dalam guideline tu, dalam pukul 8.30 lah saya bagi. And then 8.45 kita akan start kita punya online session. Kita akan onkan kita punya ni Webex. Dan kita akan ambil attendance untuk test part malam ni. Lepas tu pukul 8.50 saya akan release dia punya password. And then saya tengok ada tak apa persoalan yang timbul. Dan kita akan start pukul 9 sampai pukul 10 lah persoalan malam ni. Ya? Jadi itu untuk malam ni info lah. Jadi daripada sekarang ni, daripada hari ni sampai pada exam nanti, alright? Kalau you all nakkan saya buat session untuk lihat soalan-soalan past years, kita nak discuss, you arrange among yourself first and then let me know when we are going to online. Ini saya offer for you all. Saya offer to you all. Kalau you nakkan saya guide you ataupun nakkan some revision ataupun nak buat ataupun ada persoalan-persoalan sehingga masa kita exam nanti, you organize among yourself bila nak buat kelas and then just let me know lah bila nak buat kelas. Boleh? It's up to you Saya offer saja. You nak buat, tak nak buat, to up to you. Tapi you dapatkan consensus daripada among yourself. This is not compulsory lah. This your initiative. Dan saya akan bantu you all lah, insyaAllah. Okay? Tips untuk malam ni, Doktor. Ya, apa dia? Yang test yang last ni, ada tips apa-apa lagi lah? Tip macam mana?